Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Diucapkan kepada semua ahli sembang petang, mudah-mudahan kita terus dikekalkan Allah dalam keadaan sihat walafiat insya-Allah. Maka kita ungkapkan alhamdulillahirabbil alamin sebagai tanda bahawa kita terus meyakini bahawa kekuatan kehidupan kita adalah ditentukan oleh Allah semata-mata. Oleh itu berusahalah sebaik mungkin untuk meraih apa yang Allah sudah petakan kepada kita dengan cara yang lebih baik dan lebih bersungguh-sungguh, insya-Allah. Maka hari ini juga kita ungkapkan asyhadu alla pula Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sebagai tanda kita masih terus merindui, merindui Rasulullah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Hayati, terima kasih masih sudi temankan Umi petang ini. Mudah-mudahan teman-teman kita menjadi sebahagian daripada ibadah. Juga kepada siapa Marina, kepada siapa tadi? Kepada Hayati, kepada Rosliha Haslinda, Hasni Ziza, Mudah-mudahan kita benar-benar merasa nikmat ditemukan dalam sembang petang ini insya-Allah. Didoakan semua ahli sembang petang atau keluarga sembang petang terus dikurniakan Allah kesihatan, kelapangan. Semalam Umi minta maaf, mula-mulanya memang kita kata nak buat, tetapi bila sampai masanya Umi terjatuhkan spek, maka isi speknya, kaca speknya terkeluar. Jadi lari cepat-cepat pergi ke kedai cermin mata, tapi sayangnya menunggu kurangnya dan juga ramainya adanya orang di sana, makanya tak sempat nak balik untuk waktu yang kita sudah janjikan. Jadi sekali lagi mohon maaf atas kecuaian itu, atas bukan kesilapan sebenarnya. Sebenarnya tak sengaja, maknanya bila kata-kata tidaklah bercadang untuk patahkan spek kan. Tapi itulah ketentuan Allah. Maka hari ini sekali lagi terima kasih banyak kepada semua yang sempat hadir. Kita masih lagi di bawah tajuk kematian dan sakratul maut. Maka kita kata kematian dan sakratul maut masih lagi menggunakan kitab Ensiklopedia Kiamat yang dituliskan oleh Syekh Al-Misri. Ini sebagai peringatan walaupun kita sedang berada di bulan Sya'ban. Kerana tajuk ini sesuai untuk semua bulan. Bulan mana pun kita harus mengangkat diri, membina kekuatan untuk terus merasa mengingat adanya kematian. Terus bersedia untuk kita adanya kematian dan untuk kita membekal diri supaya kematian kita kematian yang berbekal, kematian yang bersedia, kematian yang ada amal, kematian yang diredai Allah dan akhirnya kematian yang benar-benar husnul khotimah. Semalam kita berhenti di bawah tajuk, kita ada lagi beberapa tajuk yang ada kaitannya dengan kematian dan sakratul maut ini. Maka kita kata semalam kita juga sudah bincangkan sakit sebagai penembus dosa. Bila sakit sebagai penembus dosa bagi orang-orang mukmin ataupun orang-orang Islam, maka kita katakan Nabi berpesan tidaklah seorang Muslim ditimpa sakit atas kehendaknya, atau lainnya kecuali Allah menghilangkan dosa-dosanya dengan sakit itu sebagaimana sebatang pohon yang berjatuhan daun-daunnya. Maknanya kekuatan yang kita nak bina hari ini ialah kita nak jadikan supaya Allah jatuhkan dosa kita sebagaimana jatuhnya daun-daun dari pokoknya. Maka kita kata sebarang kesakitan, sebarang ketidakselesaan itu merupakan sebahagian dari cara Allah untuk mengampun dosa-dosa kita, menghapus dosa-dosa kita. Apatah lagi kita sekarang ini berada di bulan Sya'ban yang kita terus berdoa, ya Allah berkati kami di bulan Sya'ban dan sampaikan kami ke bulan Ramadan. Maka doa ini harus tidak lekang dari lidah kita kerana kita tak tahu kita sempat atau tidak bertemu dengan bulan tercinta, bulan agung, bulan Ramadan itu. Maka terus-teruslah berdoa. Maka sekali lagi terima kasih kepada semua yang masih sudi atau masih sempat dipilih Allah untuk berteman petang ini dalam sembang petang. Mudah-mudahan kita terus bahagia dengan apa yang kita lakukan di sepanjang PKP dan insya-Allah kalau Allah bagi umur panjang, insya-Allah Umi akan teruskan dari setiap buku ke buku-buku yang lain atau dari kitab ke kitab-kitab yang lain supaya kitab-kitab yang Umi simpan ini memberi faedah kepada semua dan memberi faedah kepada
siapa saja yang memilikinya, insya-Allah. Jadi sekali lagi hadis riwayat Muslim, maka sekali lagi jangan pernah merasa bimbang bila anda ditimpa sakit, sakit kecil ke sakit besar ke, apa kita kata sakitnya teruk ke tak teruk ke, walaupun hanya kita kata dicucuk duri saja, kalau kita redha, ya Allah ini teguran darimu, ya Allah ini perhatian darimu, ya Allah. Aku hari ini tercekik tulang misalnya. Itu maknanya makannya tak sabar lah tu. Contoh. Artinya Allah nak beri kita kesempatan untuk diampun dosa. Okey, itu kekuatan yang kita nak. Dan kalau sekiranya sakit itu menghantar dia kepada kematian. Kalau sakit itu menghantar dia kepada kematian dan dia redha, dia mampu melalui penderitaan-penderitaan dalam sakratul maut, maka sudah sampailah masanya untuk dia sampai ke tahap katakan ke tingkatan syurga. Artinya kita kata kita berdoa, Allahumma hawwin alaina fi sakaratul maut, ya Allah mudahkan aku melalui sakratul maut. Kita hendak dimudahkan walaupun dalam keadaan sakit, walaupun keadaan sihat, walaupun keadaan mengejut dan sebagainya, kita nak kalau boleh setiap kematian kita itu dalam keadaan bimbingan Allah, dan kita nak minta juga sebab kita sudah hampir suku daripada kitab ini, kita berbincang tentang kematian. Mudah-mudahan, okey, Waalaikumsalam. Allahumma. Okey, terima kasih sayang. Maka kita katakan kematian. Sebab itu kita katakan, kalau kita buat baik, maknanya kita dapat yang baik. Maka kematian, sakit yang Allah bagi itu merupakan sebahagian dari petanda kita sedang diperhati Allah. Dibandingkan dengan orang kafir. Orang kafir yang sakit tetapi dia pernah buat kebaikan. Maka Allah mudahkan juga sakratul mautnya. Tetapi kita tidak dapat apa-apa setelah dia berangkat meninggalkan dunia ini. Dia terus saja tercampak ke neraka. Dan untuk petang ini kita kongsikan beberapa tajuk lagi. Mana yang sempat, insya-Allah. Okey, jangan salah seseorang dari kalian mati. Kita jangan mati kecuali dalam keadaan berbaik sangka pada Allah. Kita dah pernah bincang tajuk berbaik sangka ini. Artinya kita tidak pernah mengeluh, tidak pernah susah hati, tak pernah gelisah. Menerima apa saja yang Allah hadiahkan buat kita. Sebab itu pengalaman kecil Umi masa berangkat umrah kemarin tu. Ramai yang katalah anak-anak kata mak kalau boleh tak payah pergilah. Ini musim sibuk, musim orang penyakit dan sebagainya. Tapi apa yang Umi kata Allah ada. Umi nak jadi tetamu Allah, maka redha. Tolong redha pemergian dan yang pergi juga redha dan mengharapkan layanan terbaik dari Allah. Jadi syukur Alhamdulillah dalam keadaan yang katanya kemelut-kemelut COVID, kemelut-kemelut penyakit, bila Allah yang jaga. Bila Allah yang jaga, insya-Allah kita perginya selamat, perjalanan ibadahnya selamat. Tidak ada sebarang kesulitan dan pulang dalam keadaan selamat. Dan dalam semua ujiannya dalam keadaan negatif. Dan yang mahalnya apa yang Umi nak kongsi bahawa dengan adanya penutup muka yang kita pakai, kebanyakan jemaah-jemaah tidak bawa balik batuk. Umi kali pertama lah umrah yang baliknya dalam keadaan sehat walafiat. Artinya sehat dari batuk, sehat. Biasanya batuk lah, batuk. Okay? Jadi kali ini balik dalam keadaan sangat sihat. Walaupun kita katakan keadaan dan sebagainya itu mengancam kesihatan kita. Namun begitu sekali lagi berbaik sangka dengan Allah akan memudahkan segala-galanya. Itu baru hidup. Jadi kalau boleh dipesan oleh Rasulullah, jangan mati dalam keadaan buruk sangka. Okay? Daripada Jabir, dia berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda. Okay, bersabda 3 hari sebelum wafatnya. Okay, Nabi bercakap sebelum wafat, jangan seorang dari kalian mati kecuali dalam keadaan berbaik sangka kepada Allah. Sakit apa pun juga yang diujikan oleh Allah kepada kita, tetap berbaik sangka. Kesulitan apa pun Allah bagikan dalam keadaan kita sakratul mautnya atau dalam kita menghadapi kematiannya, kita tetap harus berbaik sangka. Allah Maha Baik, Allah Maha Baik, Allah Maha Baik. Allah Maha Baik, Allah Maha Dekat, Allah Maha Melihat, Allah Maha Mendengar, Allah Maha Baik. Ini yang mesti masuk dalam kepala kita sepanjang hidup kita. Allah Maha Baik. Tak pernah busuk hati, tak pernah dendam, tak pernah tidak adil, tidak pernah
Apa kita kata buruk sangka, tak pernah. Allahu Akbar. Yang terbaik adalah Allah. Okey, maka kita kata Ibnu Abi Adunya menyebutkan hadis ini dalam kitab Hus Azan. Billah Ta'ala dan menambahnya. Sesungguhnya suatu kaum telah dibinasakan oleh prasangka buruk. Bila kita tak baik sangka, bermakna kita buruk sangka. Okey? Sebab itu kita jangan pernah menelah sesuatu itu dengan keburukan. Oh, ini kalau kopi ini mesti ribut. Oh, ini kopi ini mesti banjir. Kalau kata kopi ininya mesti lambat balik. Mesti tak sampai ni. Mesti jam ni. Mesti kita meramal siap-siap dengan Allah. Maka mohon, okey. Okey, kita memohon dengan semua ahli sembang petang. Jangan pernah buruk sangka dalam apa keadaan sekalipun. Okey, kisah dua orang pemuda yang masuk ke penjara. Seorang berada dalam keadaan sangat pasif ataupun dalam keadaan buruk sangka dengan Allah. Membayangkan yang buruk-buruk, bagaimana dia akan digantung dan sebagainya. Maka dia duduk dalam keadaan sedih pilu. Dan seorang lagi berada menyerah dirinya kepada Allah. Sesungguhnya Allah lah yang maha tahu. Akhirnya dia berada dalam keadaan sangat sihat, sangat ceria. Hingga akhirnya dia dilepaskan. Diberi ampunan daripada hukuman gantung oleh disebabkan kebaikan-kebaikan dan disebabkan oleh baik sangkanya dia kepada Allah. Oleh itu sekali lagi, seburuk manapun yang Allah berikan kepada kita, dalam hati kita, dalam jiwa kita, dalam minda kita, jangan pernah ada buruk sangka. Katalah kehilangan. Sekarang ni musim hujan, musim banjir. Tadi Umi membetulkan tangki air. Maka tukang tangki air itu kata, walaupun dia bukan Islam ya, tapi itu satu nikmat yang Umi petik daripada dia tadi. Dia kata apa, okey kakak puasa lagi 3 minggu. Lagi 3 minggu. Agak-agak boleh raya ke? Tak tahulah, tahun sudah dah tak raya dah, kata. Tahun ini pun tak tahu. Dia kata saya pun tak raya, dia kata. Apa sebab tak raya? Rumah saya banjir. Habis semua apa yang saya ada, semuanya habis, rosak. Sekarang ini rumah saya kosong. Di bawah tu lapang semua, tak ada apa-apa, dia kata. Tapi saya tak boleh susah hati. Okay? Akhirnya dia kata dia ada tiga, ada lori, ada van, ada kereta besar. Semua tu tak boleh jalan dan tak boleh repair. Kalau nak repair dia nak 30,000. Maka dia pun repair hanya lorinya saja untuk dia bekerja. Okay? Tapi hujungnya dia kata apa? Apa mau bikin? Ini Tuhan Allah mau bagi. Kita terima saja, jalan saja. Walaupun dia orang bukan Islam. Tetapi akhirnya, bila dia menyedari bahawa ini bukan mahunya manusia. Banjir bukan mahunya manusia. Bukan salah manusia. Tetapi mahunya Allah. Itu sebab Mi kata, okey, Tuhan sudah bagi banyak-banyak sebelum ini. Sudah beli 3 kereta, sudah beli rumah, sudah ada simpanan dan sebagainya. Jadi hari ini Allah nak bagi rasa sikit. Bukan ambil semua. Allah masih bagi awak sihat, walafiat. Anak pun masih sihat. Dia kata isteri saya tak berapa sihat. Tak apa. Dia sedih sebab hilang segala benda yang dia sayang. Perkakas-perkakas rumah. Rumah yang dulunya penuh, siap terhias. Tapi akhirnya bila tenggelam banjir, rumah tu jadi memang kotak saja, dia kata. Rumah saya bawah jadi kosong semua. Jadi itu agaknya isterinya macam murung sikit, sedih sikit. Sebab orang perempuan kan, perempuan dengan rumah ni, rumahnya dunianya ataupun kita kata syurga wanita di dunia adalah rumahnya. Jadi jangan heran kalau dia sibuk nak menghias rumahnya. Kerana itu dikata baiti jannati. Kita nak merasakan bagaimana nikmat-nikmat berada di syurga. Maka orang perempuan paling sibuk menghias rumah. Ini satu daripada kriteria, satu daripada keadaan. Namun begitu, maknanya apa yang Umi nak angkat tadi, walaupun dia orang bukan Islam, dia agama Buddha, okey. Walaupun dia bukan Islam, tapi hujungnya, okey, di hujung kekuatannya, dia mengatakan apa? Ini Tuhan bermau. Tuhan Allah punya kerja, bukan kita punya kerja. Tapi sekarang kita jalan saja. Itu Umi kata, jalan saja. Umi pun, sebab dia repair, motor tu
Okey. Ya, Umi, nikmat dari Allah. Okey. Maknanya dia repair motor. Selalunya kalau rosak aja, kasih tukar barulah Kak, dia kata kan. Supaya senang kerja. Tak payah pening-pening. Nanti kalau repair, nanti esok lagi rosak. Tapi kali ini, apa dia cakap? Okey, Umi, apa kakak ada bocor sikit pada pam. Ada bocor pada pam. Tu Umi kata apa? Boleh repair tak? Okey, saya repair. Saya rasa macam boleh repair. Sekarang tak boleh banyak-banyak buang-buang. Itu mesej isu apa motor saja kalau mau buka ambil tukar baru 1,500, 1,800 gitu dia kata. Tapi saya tengok tadi macam boleh repair dia kata. Jadi saya rasalah sekarang ini dalam musim ini kita tak payah buang duit banyak-banyak. Kita repair dulu, kita pakai dulu. Kalau sudah betul-betul tak boleh repair, baru kita beli baru. Itu kalau dulu sikit rosak tukar, sikit rosak tukar. Sebab dia antara tukang yang mengurus semua renovation yang Umi buat di rumah Umi. Jadi dia tahu A to Z lah tentang rumah Umi. Jadi dia kata, jadi bertukar persepsi dia. Setelah melalui COVID, kita kata PKP, setelah melalui kehilangan, setelah melalui ujian-ujian dari Allah, okay, dia dapat hidayah dalam bentuk apa? Tak payah tukar semua. Mana boleh repair, kita repair dulu, dia kata. Sebab Umi punya kornis tu pun dah macam dah tak elok dah. Tak apa, bagi kering dulu, nanti itu kornis kita boleh potong. Tak payah buka semua. Membazir. Kita belajar jimat sekarang. Mi kata, ya Allah ya Tuhanku, syukur Alhamdulillah. Tukang yang dulunya kira tukar saja hari ini sudah sangat-sangat memikirkan. Tak payah keluar duit banyak-banyak. Kita jimat-jimat. Okey? Jadi itu satu hidayah yang pada Umi. Walaupun dia bukan Islam, tapi dia sangat-sangat berbaik sangka dengan Allah. Dia sangat berbaik sangka dan dia memberikan respon kepada baik sangkanya itu dengan memberikan kebaikan. Maknanya dia repair, kalau beli baru kan senang cerita. Angkat, pasang, tak pasang je balik. Tapi pada dia sudah dapat satu keinsafan, tak payah banzir. Kita tak payah membazir dulu. Kita repair dulu. Kita pakai dulu. Kalau tak boleh besok, baru kita tukar baru. Itu buah daripada keinsafan, daripada kesulitan-kesulitan yang sudah dia lakukan, yang sudah dialaminya, yang sudah dipelajarinya. Ini satu daripada buah-buah itu. Sebab itu kita kata kalau boleh, kalaulah kita kata kita orang mukmin, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, maka kita katakan kalau kita harus memikir begitu. Kita sekarang semua orang susah, dia kata. Semua orang susah, kita semua orang mesti belajar jimat-jimat. Maka ini sebahagian daripada hadiah dari Allah yang kita kata walaupun dia orang kafir. Tetapi sayangnya orang kafir dia buat baik, dia buat kebaikan. Maka Allah mudahkan seratul mautnya tetapi dia tak dapat apa-apa di akhirat. Itu saja, dia tetap akan dihalau ataupun akan dibawa ke neraka. Ini ruginya jadi orang kafir. Okay? Jadi kalau kita perangai, walaupun kita kata kita Islam. Tapi perangai kita lebih buruk daripada orang kafir. Lantaklah, hentam aja, charge aja. Jadi maknanya pada Umi ada orang yang bagi harga yang melampau-lampau. Ada orang yang repairnya sikit tapi harganya ya Rabbi. Okey, pernah satu kali Umi nak baiki lantai pondok Umi. Pondok tu dalam 10 kali 10 aja. Okay. Mula-mula ditanya dia kata berapa kalau nak buat lantai. Dia kata 1,000. Tapi setelah lantainya siap, bilnya jadi 2,000. Itu contohlah. Itu ujian dari Allah juga sebab dia pertama dia jiran, dia orang Islam, dia jiran dia yang antara yang paling dekat dengan Umi. Maka Umi kata redalah kalau inilah sebahagian daripada caranya berniaganya, mulutnya cakap lain, Umi jadi terperanjat. Tapi benda dah siap kan, nak buat macam mana kan? Jadi mau tidak mau kita harus akur dengan apa yang dia kata. Oh, Umi kata apa dulu kata 1,000. Kenapa sekarang jadi 2,000? Oh, sekarang barang begitu, begini. Itu contoh-contoh. Walaupun dia orang Islam, jiran lagi itu, tapi dia tidak ambil kira seperti apa yang diberitahu, apa yang Umi hadapi pagi tadi. Maknanya walaupun bukan Islam, tapi dia terbina untuk buat baik. Sebab itu kalau dia syahadah, dia garanti masuk syurga. Sebab sudah melakukan kebaikan yang sangat jujur dan sangat ikhlas.
Okay, maka kita kalau boleh jadi orang mukmin dan mengucap dua kalimah syahadah bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun, tapi belum jumpa namanya jujur, belum jumpa namanya ikhlas, belum jumpa namanya bertimbang rasa, belum jumpa namanya kesian, belum jumpa namanya sedekah, belum jumpa namanya pemurah, adalah manusia paling rugi. Paling rugi. Okay? Oleh itu baiki balik kita nak jumpa yang kita sudah masuk ke bulan Syakban. Bulan ampunan dari Allah. Allah ampun semua dosa kecuali dosa orang-orang yang bergaduh, dosa-dosa orang yang tidak berbaik-baik, berbuat dosa-dosa orang yang dendam, dosa-dosa orang yang tidak boleh memaafkan, tidak mampu memberi maaf dan menerima maaf. Allah tak ada orang gaduh. Okey, maka sekali lagi mari kita angkat kekuatan. Kita kata kita tak nak berburuk sangka dengan Allah. Okey, berburuk sangka bermakna kita tidak menerima apa yang sudah Allah takdirkan. Ingat, kita percaya kepada takdir jahat dan takdir baik kita dan rukun iman, maka tolong percaya setiap yang Allah bagi ini adalah baik untuk kita. Okey, adalah baik untuk kita. Itu kita kata pengalaman-pengalaman, lagi lama hidup, lagi banyak pengalaman-pengalaman yang mengajar. Okey, sebab itu sekali lagi pada Umi, mari kita lihat, kita katakan jangan berburuk sangka. Maka kita kata, tadi dikata, okey, Abu Abid Ad-Dunya berkata apa? Menambah sesungguhnya satu kaum telah dibinasakan oleh kerana buruk sangka mereka kepada Allah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman tentang perkara ini. Dan ini kita kata Al-Fusilat ayat 23. Dan yang demikian itu adalah prasangkamu yang telah kamu sangka kepada Tuhanmu. Dia telah membinasakan kamu, maka jadilah kamu termasuk orang-orang yang merugi. Maknanya kita katakan orang-orang Quraisy dulu, orang-orang kafir dulu sangat banyak berburuk sangka. Kerana mereka percaya kepada tahyul-tahyul dan segalanya. Okey, oleh kerana itu sekali lagi kita kata Fusilat ayat 23 mengingat kepada kita jangan pernah buruk sangka. Ini kalau begini jadi begini, kalau begini jadi begini. Oh ya Allah. Tidak ada perkara yang Allah bagi pada kita kerana Allah marah kita. Tak. Yang Allah bagi pada kita itu sesuai untuk kita. Jadi bulan Syakban, bulan yang diminta. Bulan yang Allah dah bagi Rejab. Rejab bermakna kamu mesti latih diri, bersihkan hati supaya kamu boleh menghadap Allah. Solat merupakan mi'raj kita. Okay? Isra' mi'raj kita adalah solat. Sebab itu kita kata, Assalamualaikum Nur Sa'dah. Okay. Mudah-mudahan kita dapat bersama. Kekuatan yang nak dibangun, kita kata kalau kenapa Allah mulakan dengan surah, kita kata dengan Rejab, untuk kita benar-benar melatih, membaiki, memeriksa, menambah baik kita punya solat. Dimula dengan kita kata dari bersucinya, taharahnya, sampai kepada uduknya, sampai kepada bacaannya, sampai kepada tomak ninahnya, sampai kepada syusyuknya. Jadi sebab itu kita kata berdoa, ya Allah berkati kami di bulan Rejab. Di bulan Rejab ada perintah solat. Perintah solat bukan bermakna kita dah lama solat, tak ada apa-apa lah tu. Jangan. Kita nak jumpa bulan Ramadan, nak jadi bulan yang paling suci, bulan yang Allah bekalkan berbakul-bakul kebaikan. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Karim. Maknanya kita tak boleh masuk sewenang-wenangnya. Sama juga bulan Rejab. Tak payah puasa, bulan Ramadan puasa. Berapa orang puasa bulan Rejab? Nak merasakan nikmatnya dapat perintah solat. Dapat motivasi bagaimana nak menyenangkan hati orang susah. Bawalah berjalan. Allah bawa Rasulullah berjalan, mengembara. Berjumpa orang-orang yang sebelumnya. Berjumpa dengan orang-orang yang banyak pengalaman. Berjumpa dengan orang-orang yang pergi singgah di tempat-tempat yang kita katakan tempat yang sangat baik. Okay, kata dia Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nabi jadi imam. Nabi dapat minum susu. Nabi dapat perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dan melihat hikmah-hikmahnya. Kerana dalam perjalanan itu Allah menunjukkan bagaimana keadaan di syurga, bagaimana keadaan di neraka. Allah juga menunjukkan bagaimana balasan
Ya ke? Suara tak ada. Au. Suara tak ada, Ustazah. Oh. Tak pastilah pula Umi macam mana gaya. Dah lama ke tak ada suaranya? Atau baru? Tolong respon sayang. Ada. Suara okey jelas di Singapura. Okey. Alhamdulillah Kuala Lumpur pun ada. Minta maaf banyak. Kita dah separuh perjalanan ni. Kalau tak jelas membazir. Okey, syukur Alhamdulillah. Allah bantu kita insya-Allah orang Singapura selamat. Mudah-mudahan kita bahagia menjalani kehidupan seharian. Okey, kota baru jelas. Okey, ada jelas. Okey. Jelas di Selayang. Oh, kau maknanya okey lah tu insya-Allah. Cuba semak handphone sendiri. Jangan dah habis bateri kot. Maka kekuatan setapak okey. Syukur Alhamdulillah. Maka kekuatan kita yang nak bangun suara jelas di Selangor. Kalau di Selangor jelas, Hulu Langat juga jelas. Okey. Maka kita nak syukur Alhamdulillah sekali lagi respon yang sangat positif. Yang Umi rasa sangat membantu. Sebabnya teknikal-teknikalnya tak ada kat rumah ni. Umi ada dengan cucu je. Jadi kalau apa-apa jadi pada handphonenya itulah yang ada. Kalau tak dapat tu nasib lah. Okey, Melaka jelas. Okey, insyaAllah. Kalau Singapura jelas, insyaAllah kita jelas mudah-mudahan. Ini kerjanya Allah bukan kerjanya kita. Mudah-mudahan bila technically-nya betul, bila niatnya betul, insyaAllah Allah bantu kita. Okey. Jadi sekali lagi balik kita kata tadi, kita kata mengapakan? Apa kita kata? Siapa yang berburuk sangka dengan Allah pasti hujungnya binasa. Dia akan jumpa ragu-ragu, dia akan jumpa bimbang, dia akan jumpa tak yakin, dia akan membayangkan yang susah. Okey? Itu masalah besarnya. Dan nak matinya nanti susah. Okey? Pasal apalah Allah bagi aku sakit ini. Aku tak adalah banyak dosa sangat. Jangan. Jadi bulan ini, bulan kita membersih diri. Kita sudah dapat perintah solat, bersihkan diri untuk solat. Bersihkan diri untuk jumpa Allah. Bersihkan diri untuk jadi hamba Allah nak masuk dapat ampunan. Dan setelah Ramadan, setelah Syakban, okey, Johor Bahru jelas, syukur Alhamdulillah. Suara okey, Umi di Kelang okey, Kelang pun okey. Terima kasih banyak atas respon. Kemudian kita katakan kita nak bangun balik kekuatan, kita nak bawa semangat perjalanan Rasulullah itu dalam diri kita. Kalau kita betul-betul baik sangka dengan Allah, akan tunjuk macam-macam pada kita. Sama ada dia tunjuk dalam bentuk kejadian sebenar, ataupun kita akan dibagi mimpi, ataupun kita dia bagi intuisi. Apa maksud intuisi? Intuisi maknanya kita diberikan satu bentuk lintasan ataupun dah satu bentuk benda-benda yang menggambarkan ada kebaikan. Okey? Sebab itu kekuatan-kekuatan yang kita nak angkat, nak jadi manusia yang paling percaya dengan Allah. Paling tak buruk sangka dengan Allah. Tersepak kaki, tersepak jatuh ke, bengkak ke, benjol ke dan sebagainya. Itu semuanya hadiah dari Allah. Maka Rejab mengajar kita genggam solat baik-baik. Nak solat sunat, solat wajibnya. Umi dah pesan kemarin, solat wajib itu seperti nasi. Solat sunat itu adalah lauknya, ikannya, sayurnya, sambalnya. Jadi kalau boleh makan nasi saja, buatlah solat fardu je. Tak payah solat-solat sunat dia kat beliah, tahajud, duha, apa tu tak payah. Itu maknanya kalau nak makan nasi saja. Okey? Kita manusia mana pernah masak nasi saja kalau tak ada lauk. Maka kalau nasi itu wajibnya, solat fardunya, maka lauk-lauk hidang apa kita kata sambal-sambal tadi adalah perencah-perencah untuk makan nasi. Maka itu yang diberi oleh solat sunat. Sebab itu Nabi kata solat sunat menampung keburukan cacat-cacat yang ada pada solat fardu. Maka bulan Rejab kita nak pulun balik, aku nak jumpa Tomak Ninah. Kita nak jumpa Tomak Ninah je letih, yang tahu nak cepat. Pampung. Tenteramnya tak ada. Okay? Bila tak ada tenteramnya, Tomak Ninah hilang, solatnya tertolak. Biar sempat bernafas dulu.
Okey, contoh. Dan nak khusyuk ni. Macam mana hati nak jadi khusyuk? Nak berjalan je otak kita ni. Sebab itu kita kata satu daripada prosesnya, jangan baca, jangan tengok, jangan buat, jangan dengar benda-benda yang mengganggu perasaan kita. Baca WhatsApp, sebenarnya gini-gini, ada orang marah orang, udah kita tersinggung. Tengok TV pula, ada cerita hantu, dah masuk hantu dalam kepala kita. Pergi pasar pula, tengok orang bergaduh. Ya Allah, orang bergaduh pula dalam kepala kita. Teringat pula anak-anak jatuh lagi tu gini, dah masuk dalam kepala. Artinya, sekali lagi, dari bulan Rejab, jangan banyak-banyak berjalan. Kecuali pergi umrah lah kot. Sini antara bulan baik ni. Orang dah berduyun-duyun dah ke Mekah. Syukur Alhamdulillah. Ya Allah, orang yang dapat pergi bulan ini, ataupun kita kata dari minggu ini, minggu ini, maknanya mereka sangat bertuah. Kerana semua SOP sudah diangkat. Semua pantang larang pada polis ditahan dan sebagainya itu, nak pakai aplikasi Arab dan sebagainya sudah diangkat. Dan Umi syukur jadi kumpulan terakhir yang dapat merasa macam mana sengsaranya, macam mana banyaknya halangan-halangan. Halangan-halangan untuk kita mengerjakan perkara paling baik ini. Okey, setelah kita sampainya tengah malam nak berterus nak buat umrah, tengok-tengok pintu nak masuk Kaabah ditutup. Jalan nak masuk Kaabah tak lepas, akhirnya tawaf di tingkat 1. Jadi tawaf di tingkat 1 4 kali jarak daripada solat di bawah. Dan sebagai orang tua dengan Umi, macam Umi memanglah cari skuter. Sebab jaraknya sangat jauh. Hingga malam hari pertama kita buat umrah itu terus tak tidur. Sampainya malam, sampainya pukul 12 ke Mekah. Kemudian terus sampai buat umrah sampai, kalau sebab jauh, sebab panjang kerjanya, sampai pukul 11 baru habis. Akhirnya Zohor terus di Mekah. Subuhnya di masjid, Zohornya di masjid, baru balik bilik. Ini satu, maknanya dikawal, ya Allah, macam penjenayah. Lepas solat subuh, janganlah nak berdoa, nak begitu, nak itikaf. Jalan, humpirnya kita. Ditariknya beg-beg kita. Contoh. Dan yang jaga semua polis. Yang muka-muka yang hebat-hebat itu. Maka sekali lagi kita panjat syukur setinggi-tingginya kepada saudara muslimin-muslimat kita yang akan berangkat ke Mekah minggu ini dan seterusnya. Melalui satu proses yang sangat lega. Kerana penyemakan melalui handphone ini, aplikasi melalui handphone ini sangat menyulitkan. Sampai nak masuk Raudah kena 3 kali checkpoint. Nak memastikan kita sudah menempah atau tidak ruang untuk masuk Raudah. Lah ni mungkin lagi lebih mudah insya-Allah. Jadi Allah nak bagi Umi satu pengalaman. Pengalaman buat umrah di musim COVID ataupun kita kata di musim dalam keadaan yang kita katakan bukan nak kata kelang kabut tapi keadaan yang teruji begitu. Jadi syukur Alhamdulillah kepada yang belum berniatlah untuk jumpa namanya Masjidil Haram, nak jumpa namanya Masjid Nabi, Masjid Madinah, nak jumpa makam Rasulullah. Berniat dari muda, berniat dari sekarang. Buka tabung haji dari sekarang. Walaupun jam masuknya RM1 sebulan. Kita tak tahu di mana rezeki yang Allah selitkan nanti tiba-tiba kita dah boleh pergi. Dapat tawaran-tawaran dari sahabat, kerabat dan sebagainya. InsyaAllah. Jauh pula lah ceritanya. Kemudian kita kata tadi, jangan berburuk sangka. Sebab itu Umi kata, anak kata mak tak payah pergilah mak. Sekarang ni virus baru ni sangat bahayalah begitu. Kita dimomokkan begitu. Tapi Umi kata apa? Kalau tak pergi pun kalau pergi belum tentu mati. Dan kalau tak pergi belum tentu hidup. Jadi daripada rugi baik pergi. Ini kekuatan. Sebab kita jadi tetamu Allah kan. Ini kekuatan. Bukan nak bangga-bangga tak. Just nak kongsi bahawa bagaimana kita nak bina rasa baik sangka itu. Nak kena suap sekali lah, 2 kali lah, 3 kali. Lantaklah. Buatlah 3-4 kali pun. Asalkan akhirnya negatif dan kita dapat pergi. Artinya berbaik sangka dengan Allah ni. Ya Allah mahalnya sayang. Maka dengan itu tadi kita kata
maka kita akan binasa disebabkan oleh buruk sangka tadi. Tak payahlah minta, memang tak dapat dah tu. Tak payah pergi sana tu ada begini, nanti itulah nanti ni. Oh tak payah, banyak kerugian. Okay? Sebab itu sekali lagi kalau kita kata daripada Anas diriwayatkan bahawa Nabi menjenguk seorang pemuda yang hendak meninggal. Baginda bertanya kepadanya, bagaimana engkau mengharapkan kebaikan tentang dirimu? Nabi berjumpa pemuda yang sedang sekaratul maut, macam mana engkau rasa tentang dirimu? Maka dia berkata, aku berharap kepada Allah dan aku takut akan dosa-dosaku. Okay? Pertama, dia takut dosa dia. Kedua, dia sangat mengharap mudah-mudahan, ya Allah, waalaikumsalam, Nuriah. Okay, kita kata, Nabi kata, macam mana keadaan kamu? Apa yang kamu rasa sekarang? Pertama, dia kata apa? Saya sangat mengharapkan kasih sayang Allah. Kedua, saya sangat takut dengan dosa-dosa yang pernah saya lakukan. Dengan jawapan itu, kita kata apa Nabi kata? Nabi bersabda, dua hal itu. Apa halnya? Dua hal dia. Pertama, dia rasa takut dengan Allah. Kedua, dia rasa bimbang dengan dosanya. Maka kita kata dalam dua hal ini tidak terkumpul dalam hati. Okay? Dalam hati seseorang hamba pada keadaan semisal ini, kecuali Allah akan memberikan apa yang dia harapkan dan Allah mengamankan dari apa yang dia takut. Bermakna kalau kita dalam keadaan sakaratul maut tadi, okay, kita kata kita takut dengan dosa kita, kita sangat-sangat mengharap dengan Allah. Kita ambil contoh ini. Ini orang yang nak meninggal. Apa kata kita pakai konsep ini? Ya Allah, Tuhanku, aku takut dengan ibadah yang kurang ini. Aku takut aku terbuat dosa. Aku takut termakan yang subhah. Aku takut tersebut yang tak cantik. Okay, aku takut juga dengan dosa-dosa. Aku sangat mengharapkan Engkau tolong aku, ya Allah. Kalau dua konsep ini, pertama mengharap dengan Allah, kedua takut dengan dosa. Takut kalau buat dosa. Okey, kalau berhutang tolong ingat pagi dan petang. Okey, hutang kita kata apa kata? Kalau orang berhutang itu wahai ingat, hutang itu ingat pagi dan petang. Okey, ingat pagi petang. Kalau boleh apa pun yang nak beli tu tangguh dulu, bayar hutang dulu. Kerana hutang itu banyak memberi masalah setelah kita berangkat. Okey? Kemudian kita kata dua hal tadi. Maka Allah bagi apa katanya? Akhirnya Allah berikan apa yang dia harap. Dia sangat, sangat mengharap dengan Allah untuk ampun dia, untuk beri kemudahan pada dia, untuk redha dengan dia. Dan dia sangat bimbang dan sangat takut dengan dosa-dosanya. Akhirnya Allah selesaikan dosa-dosanya. Okey? Ini kekuatan. Allah mengamankan dia. Allah mengamankan maknanya Allah angkat semua dosanya. Akhirnya dia jadi tenteram. Ini kekuatan. Jadi baik sangka kepada Allah, okey. Jadi berbaik sangka kepada Allah apa jadi? Semestinya lebih unggul pada diri hamba yang menghadapi kematian daripada waktu sehatnya. Masa sakit kita tak berapa ingat. Okey, waalaikumsalam Zu, waalaikumsalam Sapina, Wan Sapina dan yang lain-lain juga. Okey. Maka apa yang kita kata? Berbaik sangka ini kalau kita dalam keadaan sihat mungkin tak banyak. Tapi kalau dalam keadaan sakit sangatlah mahal. Iaitu bahawa Allah Ta'ala akan beri rahmat kepadanya, menghapuskan dosanya dan beri ampun kepadanya. Orang-orang yang duduk menunggunya sebaiknya mengingatkan dengan hal itu sehingga masuk dalam firman Allah SWT, iaitu aku sesuai prasangka hamba-Ku kepadaku, maka hendaklah dia menyangka aku dengan apa yang ia kehendaki. Maka kalau tadi orang sakit, sebab itu kita kata kalau orang sakit Allah bantu, Allah bagi, Allah kalau dia dapat pertama dia kita kata dia mengharap dengan Allah, kedua dia takut dengan dosanya, maka Allah bagi semua kemudahan. Jadi mari kita ambil konsep baik sangka ini untuk kita guna dalam hidup. Dalam kehidupan harian, ya Allah Tuhanku, aku tak tahu ujungnya macam mana. Aku serah padamu, ya Allah. Aku tahu engkau, aku sangat berbaik sangka denganmu. Kalau ini rezeki aku, ya Allah, tak ada siapa yang boleh ambil, ya Allah. Ini contohnya. Ini kekuatan-kekuatan. Maka tolong pegang dua. Pertama, mengharap dengan Allah. Kedua,
rasa susah hati dengan dosa yang kita lakukan. Kita tak tahu dosanya memang banyak lah. Kalau dah lama lagi hidup ni, lagi banyak dosanya. Tapi kita ingat Allah Maha Pengampun. Bila Allah Maha Pengampun, kita banyakkan taubat. Mudah-mudahan taubat kita itu akan meringankan apa yang kita takutkan tadi. Okey? Kemudian kita kata bila rasa takut, rasa takut lebih utama dari pengharapan ketika hamba itu dalam keadaan sihat. Biasanya kalau kita sihat, kita tak banyak mengharap banyak dengan Allah. Tapi kalau boleh, jangan sampai kita tak mengharap. Masa sihat pun kita mesti mengharap banyak dengan Allah. Okey? Namun ketika kematian mendatanginya, maka pengharapan itu menjadi lebih utama dari rasa takut semasa sihat. Masa sihat kita rasa tak berapa takut sangat dengan Allah. Tak berapa mengharap sangat dengan Allah sebab kita rasa kita boleh buat. Tapi kalau boleh kita nak angkat daripada hadis ini, bahawa aku akan sentiasa merasa mengharap dengan Allah. Kedua, aku akan merasa aku sangat takut dengan dosa-dosa aku. Kesalahan-kesalahan kita dengan Allah, dengan manusia, dengan adik-beradik, dengan mak-nak, dengan anak-anak. Maka sekali lagi, Syaban ini mengajar kita untuk menuntut pada siapa lagi aku pernah berdosa. Cari orang itu. Cari orang itu untuk minta ampun. Okay? Kalaupun dia tak ingat, tak ada dosa, biasa je. Tak. Kalau kita pernah rasa bersalah, jangan tunggu orang panggil kita bersalah. Tak. Okay? Waalaikumsalam, Ina. Jadi kekuatan yang nak diangkat, misalnya, kekuatan yang nak diangkat ialah kita mencari orang yang pernah kita lukakan hatinya. Kita singgung hatinya. Kita rasa buat muka dia berubah. Kita rendahkan dia. Walaupun kecil. Tersepak selipar dia misalnya. Tertegur benda tak cantik misalnya. Dan bulan Syaban ini, sebelum nisfu Syaban, tolong cari semua orang-orang itu. Tolong cari sahabat-sahabat kita yang kita pernah bergaduh, kita pernah bertikam lidah. Dan cari adik-beradik kita. Dia tak nak kita tak apa. Cari sampai jumpa. Supaya kita mampu sampaikan ampunan kita. Kita mampu sampaikan minta maaf kita. Okay? Maknanya daripada keluarga terdekat, daripada adik-beradik, daripada mak bapak, daripada ipar duai, daripada jiran-jiran, daripada kerabat-kerabat, daripada sahabat-sahabat di tempat kerja, daripada tempat-tempat publik. Dengan siapa saja, walaupun di pasar. Okay, di pasar yang kita selalu beli barang-barang itu kadang-kadang ada juga mungkin kita terminta lebih ke, terkurang ke, dia jadi tersinggung dan sebagainya. Maka sekali lagi sembang petang hari ini mengharapkan supaya kita terus merasa dua perasaan ini, perasaan yang sangat penting untuk kita membaikkan sangka dengan Allah, iaitu pertama mengharapkan. Bila kita mengharap, maknanya kita menyerahkan segalanya kepada Allah dan mengharapkan balasan terbaik dari Allah. Kedua, kita sangat takut buat dosa. Kita sangat takut dengan dosa masa lalu kita. Allah dah ampun ke belum? Jadi dengan dua perasaan ini, insya-Allah kita diberi petunjuk hidayah, diberi ampun dan diberikan asuhan yang paling baik oleh Allah. Jadi sekali lagi, Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, kita harap terus dengan Allah, kita minta terus dengan Allah, kita bersandar terus dengan Allah. Mudah-mudahan segala apa yang sedang Allah mendungkan di Malaysia dan seluruh dunia akan Allah angkat. Syukur kita kerana kita sudah boleh solat di masjid. InsyaAllah kita punya tarawih akan berjalan sebagaimana yang kita kehilangan masa lalu. Jadi berdoakan supaya anak ahli keluarga Sembang Petang terus diberi Allah panjang umur untuk menikmati melakukan apa yang namanya solat tarawih yang hanya ada di bulan Ramadan. Jadi selamat bersyaban, nisfu Syaban, belajarlah untuk memaafkan semua orang. Sebelum habis di bulan Syaban, belajarlah melatih diri untuk berpuasa. Selang sehari ke dan sebagainya. Kalau boleh hari-hari. Kerana Nabi berpuasa paling banyak di bulan ini. Dan hari sekali kita mengharapkan kita sama-sama dapat masuk melepasi ambang Ramadan, insya-Allah. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Maaf sangat-sangat. Mudah-mudahan kita diberi kesempatan dan umur panjang untuk menyambung sembang petang kita. Jadi sekali lagi, selamat beribadah, selamat berpuasa, selamat mengharap terus dengan Allah. Jadi sekali lagi terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih Rohani, terima kasih Rafkah. Dan juga yang lain-lain yang tak sempat kami bacakan. Mudah-mudahan kita diberi kesempatan Hajah. Okay, Hajah Asia, Irma, siapa lagi? Sesungguhnya kita adalah milik Allah yang paling Allah sayang. Okey, waalaikumsalam Siti Hajar.
Okey, jumpa lagi insya-Allah. Okey. Okey sayang. Mudah-mudahan kita diberi kesempatan sebab Shah Alam nak hujan dah sekarang. Tengah peti-peti dah ni. Okey, jumpa lagi insya-Allah.